Baiklah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. InsyaAllah pada hari ini kita akan teruskan pembelajaran biologi KSSM tingkatan 5 a uh, subtopik 3.3 iaitu kepelbagaian dalam nutrisi tumbuhan. Baiklah jika sebelum ini kamu telah mempelajari tentang uh, makronutrien dan juga mikronutrien. Kamu juga mempelajari tentang organ-organ uh, untuk fotosintesis. Uh, ha, organ mana yang ber? -ber, -ber Bertanggungjawab untuk proses Proses fotosintesis lah Okay Kemudian uh, pada subtopik kali ini Kamu akan mempelajari uh, Kepelbagaian dalam uh, Nutrisi tumbuhan bermaksud Kepelbagaian tumbuhan untuk uh, Untuk meng mengambil Nutrien daripada alam sekitar lah Okay, so subtopik ni agak pendek uh, Habis subtopik ni kita akan tamat lah Kita akan tamat bab 3 Okay, so jom kita start Okey, uh, nutrisi ni ialah uh, tenaga atau proses yang organisma dapat nah okey daripada persekitaran yang mana nutrisi ini boleh digunakan untuk uh, pertumbuhan, uh, penyelenggaraan, okey pembakian tisu yang rosak dan sebagainya lah. Okey. So dalam tajuk ini kamu akan jumpa uh, tiga jenis uh, kepelbagaian dalam nutrisi iaitu parasit, Epifit dan juga Carnivora lah di mana ketiga-tiga ini mempunyai cara yang berbeza untuk untuk uh, memperoleh nutrien daripada uh, tumbuhan ataupun organisma lain lah. Okay. okay, tumbuhan parasit. Tumbuhan parasit ialah tumbuhan yang hidup menumpang pada tumbuhan lain yang kita panggil sebagai perumah. Okay, uh, akar pada tumbuhan parasit ini dia akan menyerap bahan organik, mineral, air dan sebagainya daripada, perum per daripada perumahnya lah di mana akar daripada tumbuhan parasit ini akan menembusi batang kepada perumah tersebut uh, sehingga ke berkas vaskular. So seperti mana kita tahu dalam berkas vaskular akan ada phloem dan phloem dan xylem. So akar tumbuhan parasit ni dia akan uh, tembus pokok tu masuk ke dalam berkas lah So uh, keadaan ini menyebabkan tumbuhan parasit ni dia boleh tumbuh dengan segar, subur dan sebagainya. Tetapi uh, hal ini menyebabkan perumah tu ataupun uh, organisma yang ditumpang tu akan mengalami uh, kekurangan nutrisi. Kerana apa? Nutrisinya semua telah diambil oleh ataupun sebahagian besar telah diambil oleh tumbuhan parasit tadi lah. Uh, so tumbuhan tu akan mengering dan akhirnya dia akan mati. Okey. Tumbuhan yang kedua adalah tumbuhan epifit. Okey berbeza dengan parasit. Nah nama dekat-dekat kan. Uh, dia adalah tumbuhan hijau yang hidup pada tumbuhan lain. Juga kita panggil sebagai perumah lah tempat dia hidup tu. Okey. So epifit ni uh, dia akan uh, buat fotosintesis. Okey. Uh, dengan cara dia menumpang uh, perumah pa uh, pada tempat yang tinggilah. okay? So dia tidak makan nutrien uh, dia tidak ambil nutrien daripada perumah, dia hanya tumpang ketinggian perumah tersebut. okay? So dia masih lagi menjalankan proses lah. So tumbuhan ini dia akan mensintesis makanan sendiri. So epifit uh, berbeza dengan parasit dia tidak akan mengancam perumah. Okay, kerana akar dia hanya menyerap nutrien yang terkumpul pada batang pokok saja, di celah-celah saja. Dia, celah -celah dia, tak, dia tak akan masuk sampai uh, berkas vaskula lah. Okey. So kebanyakan epifit ni dia akan ada uh, batang yang bengkak besar untuk menyimpan banyak air. Contohnya pokok tanduk rusa lah. Okay. Dan yang ketiga adalah tumbuhan karnivor. Ingat haiwan je ada karnivor kan? Tumbuhan pun ada karnivor. Okay. Tumbuhan karnivor ni dia mampu membuat makanan sendiri dengan cara apa? Dengan cara dia menjalankan fotosintesis lah. Okay, caranya adalah tumbuhan karnivor ni dia akan merembeskan nektar ataupun sebarang bau ataupun bahan kimia yang mana dia akan uh, attract, dia akan akan menyebabkan serangga datang lah. Uh, serangga ni akan jadi mangsa kepada tumbuhan karnivor ini. Uh, apabila dia memerangkap serangga ni, uh, uh, tumbuhan ni dia akan dia akan merembeskan jus pencenaan lah. So bila uh, bila mangsa tersebut tercerna dia akan mengeluarkan uh, nutrien yang mana nutrien itu akan di akan diambil oleh tumbuhan karnivor ini. Okey. So kebiasaannya tumbuhan karnivor dia akan hidup dekat kawasan yang memang kurang sumber nitrogennya. Okey. So kebiasaannya dia akan ambil nitrogen lah. Okey. So ini adalah contoh-contoh tumbuhan karnivor iaitu uh, Venus flytrap dan juga periuk kera. Okey. So habislah kita subtopik 3.3. Insya-Allah cikgu, cikgu harapkan kamu semua faham uh, bab 3 ni. Pendek saja. So sebarang uh, persoalan boleh tanya cikgu. Ya. Okay. Terima kasih kerana mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.